Salam sejahtera dan salam hormat. Bersiaran terus dari Studio HD RTM Kuching bersama saya, Bumawin. Kita mulakan Berita Pagi Sarawak edisi Khamis 20 Februari dengan perkembangan ini. Kerja-kerja membaik pulih 21 buah sekolah daif di Sarawak dijangka siap pada tahun depan, manakala 16 lagi projek dikaji semula. Pengerusi Pakatan Harapan PH Sarawak, Chong Chan Chan berkata, hasil pemeriksaan dengan Jabatan Kejeraya Negeri mendedahkan tender bagi dua projek yang dijangka selesai tahun depan telah diberikan pada 14 Januari, lalu manakala 4 lagi pada 14 Februari. Dalam satu kenyataan di Kuching, Chong berkata tawaran untuk 15 projek lagi akan dikeluarkan pada Mac depan dan ia dijangka siap pada September 2021. Mengenai projek yang dikaji semula, beliau berkata penilaian telah dilakukan JKR Negeri dan Jabatan Pelajaran dan ia perlu kerana kos yang ditetapkan Kerajaan Negeri untuk projek tersebut terlalu tinggi. Beliau mengulas kenyataan Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg bahawa Kerajaan Persekutuan tidak menepati janji untuk membaiki sekolah usang di negeri ini. Chong yang juga pengerusi DAP Sarawak berkata Ketua Menteri sepatutnya meminta JKR Negeri mengenai kemajuan atau kelewatan pelaksanaan projek naik taraf sekolah itu dan bukannya membuat tuduhan tidak berasas terhadap Kerajaan Pakatan Harapan. Tambah beliau, bilangan sekolah usang di Sarawak telah berjaya dikurangkan kerana Kerajaan PH mengambil serius soal pendidikan dan kebajikan anak-anak sekolah di luar bandar. Memahami akan kekangan masa selain memudahkan rakyat khususnya golongan pengundi baharu, Kerajaan Persekutuan memperkenalkan kaedah baharu untuk mendaftar sebagai pengundi dan pertukaran alamat bermastautin. Setiausaha Pakatan Harapan Sarawak, Senator Alan Ling Si Kyo memberitahu, kaedah berkenaan ialah dengan melayari laman web atau portal pendaftaran pengundi yang dikenali sebagai MySPR Daftar. Senator Alan Ling memaklumkan pengenalan inisiatif baharu kaedah pendaftaran pemilih ini bagi golongan yang berumur 21 tahun dan ke atas. Beliau menyuruh mereka yang layak untuk mendaftar sebagai pengundi dapat melakukannya dengan mudah. Selain pertukaran alamat juga boleh dibuat di sistem yang sama tanpa perlu hadir ke kaunter pejabat Suruhanjaya Pilihan Raya. Dengan ini saya harap ramai akan menjadi pengundi. Ini sangat penting untuk kita memperbaiki suara dalam pemilihan demokratik dalam memilih kerajaan kita. Beliau berkata demikian dalam sidang media di pejabatnya di Mirik. Senator Allen yang juga pengerusi DAP Piasau menambah kaedah ini adalah baik berbanding pendaftaran terdahulu yang dibuat secara manual di pendaftaran kios pendaftaran dan mengambil tempoh yang lama untuk mendapatkan status sebagai pengundi yang sah. Pemimpin masyarakat di peringkat akar umbi perlu bekerjasama dengan wakil-wakil rakyat dan pemimpin politik dalam menyampaikan maklumat kepada anak buah masing-masing berkaitan bantuan yang disalurkan kerajaan seperti bantuan sara hidup PSH. Pengerusi DAP Long Lama, Marcus Hugo berkata, ini kerana ramai penduduk di luar bandar belum memohon PSH kerana program bantuan itu tidak sampai kepada golongan sasar. Jelasnya, kaunter pembayaran tunai melalui Bank Simpanan Nasional di kawasan pedalaman juga perlu ditambah bagi memudahkan pemohon dan penerima BSH. Bercakap kepada media di Miri, Marcus menggesa mereka yang layak memohon bantuan itu secepat mungkin kerana permohonan baharu dan pengemaskinian BSH 2020 berakhir pada 15 Mac ini. Pemohon perlu membuat permohonan baharu atau mengemaskini BSH 2020 sekiranya pemohon belum membuat pendaftaran permohonan BSH termasuk kategori baharu. Selain itu, ia juga melibatkan permohonan BSH 2019 yang tidak lulus dan menepati syarat kelayakan BSH 2020 atau permohonan OKU yang tidak tersenarai sebagai bantuan JKM dan menepati syarat kelayakan BSH 2020. Beliau turut berterima kasih atas kerjasama pelbagai pihak sepanjang panjang program pendaftaran dan pembayaran tunai Long Lama yang diadakan baru-baru ini. Sebuah farmasi di Kuching dikenakan kompaun sebanyak RM10,000 oleh Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDNHEP Selasa lalu. Ketua Pegawai Pengurusi KPDNHEP Sarawak, Muhammad Hanizam Kecik berkata, farmasi itu dikompaun kerana menjual penutup hidung dan mulut jenis N95 lebih tinggi daripada harga kawalan.
Dalam satu kenyataan di Kuching, Muhammad Hanizam berkata farmasi tersebut telah menjual penutup berkenaan pada harga RM7 sedangkan harga kawalan yang ditetapkan adalah RM6. Kes itu telah diambil tindakan di bawah Seksyen 11 Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011 iaitu menjual atau menawarkan barangan harga terkawal selain harga mengikut harga maksimum runcit yang ditentukan. Tindakan itu dibuat berikutan aduan orang ramai yang mengatakan farmasi berkenaan menjual penutup hidung dan mulut melebihi harga kawalan. Beliau menegaskan kementerian akan mengambil tindakan tegas sekiranya peniaga mengambil kesempatan dengan menaikkan harga penutup hidung dan mulut susulan COVID-19. Ekonomi Sarawak tidak banyak terjejas dengan penularan wabak COVID-19. Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Apeng berkata, ini kerana ekonomi negeri tidak terlalu bergantung kepada sektor perkhidmatan termasuk industri pelancongan yang merupakan antara sektor di Malaysia yang amat terkesan dengan wabak berkenaan. Jelasnya, Sarawak memiliki sektor perkhidmatan namun ia tidak sebesar di Semenanjung dan tetap menerima kehadiran pelancong walaupun dengan penularan wabak COVID-19. Beliau berkata industri pelancongan negeri tidak bergantung sepenuhnya kepada pasaran China kerana Sarawak juga menumpukan kepada pasaran pelancongan di Eropah, Brunei dan Kalimantan. Ditemui media selepas melancarkan Sarawak Travel Apps and Portal di Kuching, Datuk Patinggi Abang Johari berkata tahun lepas Sarawak hanya menerima 3,000 kehadiran pelancong dari China. Terdahulu dalam ucapannya, Ketua Menteri menyeru penggiat industri pelancongan negeri agar menggunakan teknologi digital untuk mempromosi Sarawak kepada dunia. Ini boleh dilakukan dengan menyediakan kandungan promosi pelancongan yang menarik dan mesra pelanggan secara digital termasuk realiti berperantara dan maya. Sarawak Travel Apps and Portal diwujudkan untuk memacu pertumbuhan industri pelancongan Sarawak menerusi penyediaan maklumat berguna dan dinamik kepada pengguna. Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Kubong Limbang mengambil langkah proaktif memberi kesedaran kepada guru dan pelajarnya berkaitan penularan wabak COVID-19. Pemangku Penolong Pengarah Hal Ehwal Murid SMK Kubong, Mavis Syamani Bali berkata, ia merupakan inisiatif pihak sekolah mengekang penularan wabak berkenaan dan pada masa sama mendidik pelajar agar menjaga kebersihan diri. Jelasnya, inisiatif itu dilakukan dengan kerjasama Pejabat Kesihatan Bahagian Limbang. Pihak sekolah mengambil langkah di mana di dalam perhimpunan kita memberi taklimat tentang macam mana kita nak mencegah daripada jangkitan coronavirus ini. Beliau ditemui media bersempena program berjauh bersama PANDA di sekolah tersebut. Program anjuran RTM Limbang bersama Jabatan Kerajaan antara lain diadakan bagi menyebar luas fungsi sesuatu jabatan kepada masyarakat selain usaha mendekatkan radio dengan pendengar. Dalam balik itu, Pengetua SMK Kubong Limbang, Julkipli Tangah ketika ditemui berkata persediaan awal bagi menghadapi peperiksaan sijil pelajaran Malaysia, SPM, telah dibuat bagi mengekalkan kecemerlangan sekolah berkenaan. SMK Kubong memang sekolah yang setiap tahun dalam SPM kita memang sekolah yang terbaik. Kita biasa tersenarai 15 terbaik Sarawak daripada 183 sekolah di Sarawak, sekolah menengah. Dan kita juga tersenarai dalam 10 terbaik sekolah luar bandar di Sarawak. Jelasnya, meskipun terletak di luar bandar, namun pencapaian itu jelas membuktikan pelajar luar bandar berupaya mencapai kejayaan. Adun Padungan Wong King Wei dilantik sebagai pengerusi Lembaga Pelesenan Kenderaan Perdagangan LPKP Sarawak yang baru berkuat kuasa pada 30 Januari lepas. Menteri Pengangkutan Anthony Lok dalam satu kenyataan media memaklumkan pelantikan tersebut adalah bagi tempoh 2 tahun iaitu sehingga 29 Januari 2022 mengikut artikel 6 di bawah Akta LPKP 1987, Akta 334. Wong mengambil alih jawatan berkenaan daripada Dr. Lawrence Su yang meletak jawatan pada 1 Disember tahun lepas. Anthony menambah, LPKP Sarawak merupakan agensi utama di bawah Kementerian Pengangkutan yang bertanggungjawab untuk mengawal selia kenderaan komersial dan pengangkutan awam darat di negeri ini.
Jelasnya kementerian itu akan terus menyokong pembangunan pengangkutan darat di Sarawak selari dengan dasar pengangkutan negara 2019-2030. Kitab suci Al-Quran tidak hanya menjadi penawar untuk penyakit dalaman manusia, bahkan ia juga dilihat berkesan dalam melahirkan golongan belia yang berwawasan. Menurut Profesor Madya Pusat Kajian Syariah Universiti Kebangsaan Malaysia, Datuk Dr. Muhammad Izhar Arif Muhammad Kashim, pemimpin yang berkaliber selain berintegriti dapat dilahirkan dengan adanya pemahaman yang betul terhadap Al-Quran. Tambahnya, untuk ke arah itu, golongan ibu bapa, guru dan pemimpin masa kini perlu lebih serius dalam mengatur langkah dan strategi kepimpinan bagi melahirkan generasi belia berinspirasikan Al-Quran. Al-Quran bukan sahaja menjelaskan mengenai kepentingan belia dalam tamadun manusia, malah kaedah melahirkan belia yang mampu mentadbir dengan adil dan sejajar dengan kehendak Islam. Golongan belia yang dimaksudkan itu hendaklah memahami ijaz Al-Quran, mencari hidayah dan pahala Al-Quran, bertafakur kebesaran Allah dan beradab dengan Al-Quran. Jelasnya, semasa membentangkan kertas kerja yang bertajuk Belia Berwawasan, Inspirasi dari Al-Quran, bersempena kolokium keagungan Al-Quran bertempat di Dewan Kompleks Islam Kuching. Baik, sekian berita pagi Sarawak. Terus setia bersama kami di saluran berita RTM. Saya Bumawin. Salam sayangi Malaysia ku.